So moving on to 2.2. Okay, so last kita belajar dalam lecture pasal definition sahaja. So saya nak awak alert, untuk definition enthalpy of formation dengan combustion, dia ada dua jenis tau. First, dia ada yang biasa punya, yang just formation dengan combustion. Lagi satu, dia ada yang standard. Okay, so kalau standard, awak just kena tambah ayat belakang ni je. Under standard condition which are 298 Kelvin and 1 atm. Tambah yang tu sahaja. Kalau soalan minta standard definition. Okay. Jangan bagi yang ni. Yang ni sebab saya malas nak tulis panjang. Okay. So nanti awak check jawapan dekat, jawapan yang example definition ni dekat dalam GC yang saya dah upload dah skema. Okay. So the first three chapters memang banyak calculation. And the first three chapter ni lah yang masuk UPS, and dia punya apa, JPU pun banyak. So the first three chapter ni memang saya nak awak score betul. Okay, so for calorimeter kita ada 4, 5, 6 formula. Okay, so untuk calorimeter kita ada 4 jenis Q untuk setiap situation yang berbeza. So apa beza setiap Q ni? Okay, kalau soalan kata dia bagi information pasal calorimeter je, so Q awak yang ni. Okay, kalau pasal air sahaja, Q kita MW ni refer kepada mass of water. Okay, Q. Okay, Q ni soalan akan bagi tahu lah sama ada dia suruh awak cari heat ataupun energy. Okay, heat change ataupun energy. MC ni M mass lah. So C ni stands for calorimeter. C besar. Okay. C besar stands for heat capacity. Okay, so ingat C besar, heat capacity. Kena alert lah sebab kita kena tahu mana satu C yang kena masuk dalam calculation kita. C kecil, specific heat capacity. Okay, alert ya, dua C ni. Okay, delta. Delta means change. Awak dah tahu daripada chapter 1. So T means temperature. Okay, saya nak tegur something. Dalam buat graph, saya tengok ramai buat. Ada satu graph tu kita buat 1 over temperature kan. Kalau T besar means yang ni ialah temperature. Kalau T kecil ni ialah time. Okay, alert lah dua benda ni dalam term chemistry. Okay, sebab saya tengok ramai buat graph yang EA tu kot. Dia 1 over temperature tapi dia buat T kecil. Dalam PSPM salah lah. Sebab ni 1 over time examiner baca. Alright. Tak mahu buat chemistry lah. Sayang, satu markah pun memang sayang. Okay, so CW ni specific capacity water. Soalan memang akan bagi, tak payah hafal lah. Yang ni memang akan bagi dalam exam. Sebab dia constant. Okay, so nanti refer dekat table of constant time nak jawab PSPM. Okay, so kalau soalan involve acid dengan base, kita tahu kita akan buat neutralization. So kalau neutralization, Q kita sama dengan M solution, which is M ni mass lah, bukan mol lah. Which is mass acid plus mass base darab dengan CW 4.18 darab dengan delta T. Change in temperature. Kalau soalan bagi tahu information pasal both calorimeter dengan water, Q awak yang ni. Gabungkan Q calorimeter dengan Q water. So dapatlah MC cat plus MW cat. Okay, just alert. Yang untuk calorimeter, yang ni kan. Yang ni untuk calorimeter. Obviously sebab kita ada C. Mass C kat bawah ni. So stands for calorimeter. Yang ni untuk water sebab dia CW. Okay. So tengok kat sini. Okay. C besar tau kat sini.
Okey, dekat kalorimeter sahaja kita pakai C besar means yang itu ialah heat capacity. Okey, ni C besar. Satu dia je. Untuk information kalorimeter sahaja ada C besar. Water dengan neutralization, semua C kecil. Okey, ya. Okey, ni soalan special. Nanti kita akan buat. Bila Q sama dengan negatif Q, apa yang samanya? Yang ni ikut soalan. Kita kena figure out sendiri kita punya value mass C dengan delta T kita. Okey, number 6. Kalau soalan suruh cari delta H. So, delta H ni apa? Delta H ni ialah enthalpy change. Okey, Q yang tadi tu yang kita cari dekat nombor 1 sampai 4. N ialah mol. Okey, saya punya mol saya tulis macam ni tau. N ni. So, saya nak awak alert. Q, unit dia joule atau kilojoule, nanti betulkan lah dalam awak punya tutup. Meanwhile, delta H, unit dia mesti ada positif, negatif. Depend lah dekat kita punya soalan. Lepas tu unit dia joule or kilojoule per mole. Okay ni, padam ni. In joule per mole ataupun kilojoule per mole. Okay. Kenapa ada per mole? Sebab nak cari delta H, kita bahagi dengan mole. So, ada per mole lah. Okay, betul kan lah? Okay, and then macam biasalah semua ni kena hafal sendiri. Tapi tak adalah apa sangat pun. Tengok question first. Saya bincang semua soalan pasir. A bomb calorimeter contains 780 gram of water. So, kita tahu ni mass water. An amount of 2.34 gram benzoic acid is burned in the calorimeter. So, 2.34 gram benzoic acid ni ialah mass substance. Okay. So, tengok. Apa je yang kita kena alert pasal information calorimeter? Water. Kalau neutralization ni nanti. Soalan memang bagi tahu ada acid base. So, untuk soalan first ni, tak ada acid base kan? So, tadi kita ada benzoic acid burn. And this caused the temperature to increase from 25.6 to 36.7. Okay, kita ada temperature initial dengan temperature final. So, bolehlah kira delta T kita. So, delta T 36.7 tolak 25.6. Saya suka kira siap-siap. So, nanti dapat 11.1 degree Celsius. So, soalan bagi information pasal water. Tick dulu. Substance ni tak ada apa. Sebab kalau tengok kat dalam ni, tak ada pasal substance kan. Nanti kita pakai untuk kira number 6. So, first, find the energy release in kilojoule. Okay. Energy ni, energy release, dia boleh bawa dua maksud. Sama ada soalan suruh cari Q ataupun delta H. So, mana satu? Tak sure. Kita tengok dalam unit apa kilojoule. So, kalau kilojoule, kita kena cari Q. So, kita nak cari Q. In kilojoule, if heat capacity, okay, dia bagi C besar of the empty calorimeter. Okay, C besar ni kan saya dah cakap tadi, dia hanya untuk information calorimeter sahaja yang ni. So, C besar 870. Saya dah number je. Belakang-belakang tak payah. Okay, so kita ada information water ada, calorimeter pun ada. So, kena pakai number 4. Okay, so salin dulu formula number 4. So, Q sama dengan C cat. Okay, tengok. Okay, ni pasal calorimeter kan? MC cat ni kan? Okay, ada tak soalan bagi information mass calorimeter? Mass calorimeter tak ada. So, kalau tak ada, tak payah tulislah. Okay, so nanti tengok kat sini. So, buat nota sikit. Include mass calorimeter if it is given only. Okay, so kalau soalan bagi mass calorimeter, baru kita include dalam Q kita. So, soalan nombor satu tak ada. So, kita ambil yang ni je lah.
Yang C double T besar. Yang ni je kita ambil. Okay, sebab yang ni tak diberi. So, mass tak ada. So, padam balik. C besar delta T plus. Okay, check. Soalan anda bagi tak mass water? Mass water. Ada? 780. CW memang ada sebab constant. Delta T pun ada. Kita dah kira dah tadi kat tepi ni. Okay, so semua ada. So, salin balik semua. So, mass water, sea water, delta T. Okay. So, masukkan je lah information. So, C, heat capacity 870. Darab dengan delta T 11.1. Tambah mass water 780. Okay. Mass. Okay, ni maksud saya calculation is always in SI unit. Okay. So, kalau mass awak dalam kilogram, kena convert ke gram. Okay, so dia dah bagi dalam gram. Just nice lah, tak payah convert dah lah. Darab dengan CW. CW memang constant. 4.18. Darab dengan delta T 11.1. So, kira je lah. Tekan calculator awak. So, mula awak dapat 45847.44 joule. Okay, mula kira, kita kira kita akan dapat joule dulu. Sebab kita kira dalam SI unit. Okay, tapi tengok soalan. Dia minta dalam kilojoule. So, kalau dalam kilojoule, bahagi je lah dengan 1000. So, 45.85 kilojoule. Okay. Saya nak remind balik in case awak lupa. Okay. Final answer in chemistry must be at least 2 decimal place. Okay. So, kalau awak tengok final answer saya, saya tinggalkan macam ni ke? Awak betulkan lah. Okay. So, yang ni tak mau ni. So, kena buat ke 2 decimal place. Yang ni baru 1 ni. 0.9 baru 1. So, kena 2 decimal place lah. 0.85. So, yang ni 2 decimal place. Okay. Ya? Sebab takut tiba-tiba tahun tu skema strict ke apa ke. Sayang. Hilang final. Hilang markah kat financer. Okay. Kalau remitter ni senang sikit. Apa, kalau information tu ada awak masukkan, kalau tak ada tak payah, tu je. Okay, next. Okay, soalan minta heat evolve. Okay, evolve ni kalau awak tak tahu dia means heat release. Okay, per mole. Okay, highlight juga per mole of benzoic acid. Okay, heat ni samalah macam tadi. Soalan minta Q ke minta delta H? Tapi tengok, dia bagi next tip. Dia kata dia nak per mol. So, kalau per mol, mesti per mol kan? So, it must be delta H. So, soalan sebenarnya dia nak delta H. So, tengok formula delta H. So, delta H sama dengan Q over N. So, delta H sama dengan Q over mol. Okay. So, Q tadi dah cari dah. Ada dekat atas. Okay, mol. Mol kita tak ada lagi. So, cari dulu. Mol benzoic acid. Okay, betul lah soalan memang tak benzoic acid pun. And sebab itulah tadi soalan bagi mass benzoic acid. Supaya kita boleh cari mol untuk kira delta H. Okay, cari mol dulu. So, mol sama dengan soalan bagi mass kan? Mass darab. Mass bahagi, sorry. Mass bahagi molar mass. So, nanti dapat 2.34 bahagi dengan. So, benzoic acid. C7H6O2. So, 12 darab 7 C7. H6O2. So, oksigen 16. So, darab 2. So, dapatlah mol 1.918 darab 10 kuasa negatif 2 mol. Okay, mol dah ada dah. Okay, so mol dah ada.
Q pun dah ada, baru boleh cari delta H. Okay, nombor 2, baru cari delta H. So, tengok tadi, ambil kilojoule pun tak apa. Sebab satgi, soalan memang final answer kilojoule kan, ambil kilojoule je lah terus. So, 45.85 kilojoule bahagi dengan mol. 1.918 darab 10 kuasa negatif 2 mol. Okay, so dapat 2390.47 kilojoule per mol. Okay, tengok final answer. Ada negatif. Kenapa? Sebab, kena bubuh negatif. Sebab soalan dah bagi tahu heat is released. So, kalau heat release, tengok balik nota page 13. Awak punya delta H value negatif. Okay, so kena memang kena tulis dalam final answer. Include sendiri. So, wajib include sebab heat. Soalan dah bagi tahu heat release. Okay, so baru dapat satu markah kat sini. Final answer. Kalau tak tulis negatif, tak ada markah. Okay, kita ada 100 cm cube of 2 molar HCl, kita ada acid. And 100 cm cube KOH, kita ada base. Obviously, acid dengan base tadi saya kata, kita mesti buat neutralization. So, nak pakai Q yang mana? Q number 3. Okay, kita ada acid base. Both at initial temperature 30 degrees Celsius mixed in calorimeter, the maximum temperature of the solution is 41. So kita boleh ada delta T, boleh kira dah siap-siap delta T. So 41 tolak 30 which is 11 degrees Celsius. Calculate the enthalpy of neutralization for the reaction. Dia nak enthalpy of neutralization. So, kalau enthalpy, kita nak delta H neutralization. Delta HN sama dengan berapa? Okay, ni soalan calorimeter kan? So, delta H sama dengan Q over N. So, check lah. Q ada tak? Soalan bagi tak ada. Kena cari. N pun tak ada. So, kena cari. Okay, so kita cari Q dulu. Mula-mula. So, Q sama dengan M solution darab CW darab delta T. So, mass solution campur mass acid dengan base. Okay. Kalau soalan bagi acid sahaja, contoh. So, kita ambil 100 ni je lah. Kita ambil mass acid sahaja. Ikut mana yang soalan bagi. Okay, tak payah fikir, tak payah. Pasal tak ada, pasal apa tak ada. Memang soalan tak bagi, tak payah masuk kan. Senang cerita. Okay, so ni soalan bagi dua-dua mass. So, 100 mass acid, 100 mass KOH. Alright, yang ni soalan bagi CM cube kan? Okay, CM cube ke gram. Okay, awak ambil je. Awak assume CM cube is equal to gram. Sebab kita pakai formula density sama dengan mass over volume. Okay, density value dia 1 gram per cm cube. Okay, so volume 100. Kalau volume 100 cm cube. So, mass cancel je lah cm cube, cm cube. So, 100 darab 1 dapat balik mass 100 gram. Okay, kenapa boleh sama? Sebab pakai formula density ni. Okay, tak payah fikirlah. Memang sama je. Habis terus ambil je. Kotlah ada orang tanya macam mana tiba-tiba pula daripada volume boleh jadi gram. So, darab dengan CW. 4.18 darab delta T 11. So, dapat 9196 joule. So, delta H. Okay, tadi nak cari delta H kan? Padam lah pula. Okay, Q dah ada. N. So, second step, find mol.
pakai formula ni solution kan. So pakailah MV over 1000. Alright. So molarity siapa ada? Acid. So kita cari mol acid sahaja. Okay, so mol acid, molarity pun kena molarity acid 2. Darab volume acid 100. Bagi 1000. Okay, so sama dengan 0.5 mol. Okay. Kalau soalan, kalau awak nak cari pasal base, dia sebab buat note sikit. So, mol acid adalah sama dengan mol base. Okay. Sebab dia punya equation HCl, kita pakai acid HCl plus KOH akan hasilkan KCl plus H2O. Alright, nampak kat sini? Semua dua-dua sama, satu mol kan? So, that's why mol acid sama dengan mol base. Okay, so cari salah satu mol sahaja. Alright, so mol dah ada. So, bolehlah kira delta H kita. So, kira kat sini lah. So, delta H, third step. Sama dengan Q over N. So, Q tadi 91.96 joule bahagi dengan mol 0.5 mol. Okay, so dapat 45980 joule per mol. Okay, soalan ingat. Okay, selalu kita tinggal enthalpy, ingat. Enthalpy unit apa? Unit joule per mol ataupun awak nak tinggal dalam kilo joule per mol pun boleh. Okey, yang penting mesti ada apa dia? Negatif kat depan ni. Sebab tengok balik definition neutralization. Heat release. Okey, so heat release delta H negatif, right? So kena include sendiri. Okey, so dah habis dah. Dah ada negatif, dah ada unit. Okay, sebab soalan tak mention dia nak kilojoule ke ataupun joule per mol. So, kita tinggal dalam joule per mol pun boleh. Okay, settle. Yang tu pasal neutralization. Nak tanya apa-apa tak? Okay, simple saja. Jangan lupa ada negatif tu saja. Okay, number 3. Okay, kita ada enthalpy of combustion of fructose. 21.2 kilojoule per mol. Okay, tengok dulu. Enthalpy of combustion. Combustion heat apa? Mana combustion? Heat release juga. So, kita kena ada negatif dekat delta H. Okay, soalan dia memang takkan bagi sebab dia nak awak fikir sendiri. So, ingat kena ada negatif kat depan ni. An amount of 2.63 gram of C6H12O6. So, ini tadi delta H. So, any mass substance was completely combusted in a bomb calorimeter at 25 degrees Celsius. So, yang ni ialah temperature initial. Okay, sebab kita baru nak start combustion ni dekat temperature 25 degrees Celsius. So, write the thermochemical equation. Okay, ini highlight benda baru. Apa dia thermochemical equation ni? Okay, apa itu thermochemical? Awak kena refer to definition. Lepas tu awak kena include delta H. Okay, so combustion. Tengok balik definition. Heat release when one mole of a compound is burned completely in oxygen. In excess oxygen. So, siapa yang 1 mol? Benda yang kita nak bakar. Okay, so kena make sure C6H12O6 ni 1 mol. Okay, so C6H12O6. Okay, soalan tak beritahu dia gas ke apa, biar pi. Tak payah tulis. Plus oxygen. Okay, burn in excess oxygen to form apa? Ni hydrocarbon ya.
So kalau hydrocarbon, ingat combustion dia mesti produce carbon dioxide and water. Okay, so buat note dekat tepi ni. Combustion of hydrocarbon akan produce CO2 and H2O. Okay. So, awak balance lah semua equation ni asalkan saya nak yang ni fructose 1 mol. Yang tu tak boleh usik. Okay, so 6 oksigen produce 6 CO2 tambah 6 H2O. Alright. So, yang ni lah equation dia. Tak habis lagi. Kena include delta H. Okay, so delta H sama dengan kena tulis negatif sebab ni heat of combustion. Negatif 21.2 kilojoule per mole. Salin balik number tu. So, this is what we call as thermochemical equation. Okay, buat balancekan awak punya equation, refer to definition. Lepas tu kena include delta H with sign, with positive or negative. Alright, so next, calculate define the temperature if the calorimeter contains 2 to 5.0 ml of water. So kita ada mass water. Okay, soalan dia bagi tak pasal calorimeter? Pasal acid base memang tak ada lah soalan ni. Ini bukan neutralization. Pasal calorimeter tak ada. Pasal water je ada. Okay. So, kita nak kena cari. Okay. Nak cari final temperature. Kita ada mass water. So, kita kena cari Q. Okay. Ada dalam formula number. Mana kita involve water je kan. So, pakai formula number 2. So, Q sama dengan mass water, sea water, delta T. Okay. Kita nak cari yang ni. Okay, yang ni kita dah ada 4.18. Yang ni pun kita dah ada. Q tak ada. So, macam manalah pula nak cari Q ni? So, kita kena find Q. Okay, tengok soalan bagi information pasal apa? Pasal delta H. So, find Q using delta H sama dengan Q over N. So, cari Q. So, Q sama dengan delta H darab mol. So, delta H soalan dah bagi. Jangan ambil number ni sekali nak. Yang ni untuk tunjuk heat release sahaja. Ingat nak, chapter 2. Dia tak ada numerical value. Okay, so 21.2. Oh, convert ke 21.2. Okay, convert ke ni dalam kilojoule kan? So, convert ke joule. So, darab 10 kuasa 3 je lah. So, darab dengan mol. Mol. Okay, kita ada mass. Mass substance. So, boleh cari mol. So, mol sama dengan mass tadi 2.63 bahagi dengan molar mass 180. Okay, so dapat Q kita 309.75 joule. Okay, sebab yang ni kita cari dalam joule. Okay, delta H tadi kita convert ke joule kan. So, joule per mol darab dengan mol. So, cancel lah mol dengan mol ni. So, kita tinggal Q dalam unit joule. Which is memang betul lah. Okay, dah dapat Q. Dah dapat Q. Bawa masuk dalam formula Q tu balik. Okay, so second step. Baru boleh cari final temperature. Okay, kita ada initial tadi mula-mula. 25. So, awak kena tahulah. So, delta T sebenarnya. Delta T kan. T final tolak dengan T initial. So, Q sama dengan MW mass water CW delta T. Okay, saya nak tarik kat sini. So, Q tadi 309.75. Mass water dia bagi dalam mil. Okay, dalam mil okey lah. Mil ni
SI unit ya. Okey, so boleh ambil. Kalau soalan bagi dalam liter, kena convert ke mil dulu. Okey, so tambah lagi satu benda. Mana tadi? Ha ni. Kalau soalan bagi dalam liter, kena convert ke mililiter. Okey, so mass 2 mass water 225 darab CW 4.18 darab dengan nak cari temperature final, nak cari temperature initial tadi 25. Okey. So awak kira semua-semua ni nanti dapat temperature final 25.33 degree Celsius. Okay, just take note yang ni. Delta T tu ialah temperature final tolak temperature initial. Nanti salin lah dalam tutup part. Okay, yang ni yang saya kata soalan pelik sikit. Yang ni bukan soalan pasir apa. Ni saya memang cari soalan ni. Okay. Kita ada metal rod. 200 gram of metal rod is heated and then is placed into an insulated vessel containing 1 liter of water. So, kita ada metal rod. Okay, kita panaskan dalam air. Containing 1 liter of water at 20 degree Celsius. So, water ni mula-mula dia ada temperature initial 20 degree Celsius. The final temperature after the equilibrium final temperature is achieved 29.5. So kita ada equilibrium. So nanti after some time, rod dengan water ni akan ada temperature yang sama, which is 29 degree Celsius. So kita boleh cari delta T untuk water 9. Calculate the initial temperature of the metal rod if its specific heat capacity. So kita ada C kecil untuk rod 0.9. okay, so kita ada information apa, tulis kat sini. So rod kita ialah mass 200 gram. Lepas tu temperature initial dia kita tak tahu, tapi kita tahu temperature final dia 29, dan sebab nanti akan sama dengan water. Okey, lepas tu apa lagi? Soalan bagi C. So C dia 0.9. So ni kes pelik sikit. Okey, kita rendam dua benda yang berlainan suhu initially, lepas tu at the end dua-dua achieve equilibrium. So in this case, bila soalan anda kata achieve equilibrium, awak kena pakai formula Q sama dengan negatif Q. Okay. So Q ni ada positif sebenarnya depan ni. Siapa yang absorb heat? Okay, negatif Q. Siapa yang release heat? Okay, so tengok dulu situasi ni. Tengok water, kita pilih salah satu. Water daripada 20 ke 29. So yang ni heat is absorb. Okay, so water akan absorb heat. So rod ni pula akan release heat. Dia kena figure out dulu siapa absorb, siapa release. Okay, so kalau dah tahu baru boleh figure out awak punya positive Q dengan negative Q. Kita lihat bawah ni lah. Okay, so positive Q sama dengan negative Q. So positive tadi siapa? Water. Water yang absorb heat. Negative rod. Okay. Tengok apa information soalan bagi. Oh sorry, water ni lupa. Dia ada mass dia. 1 liter. Okay. So 1 liter, so mass water ialah 1000 ml. Ingat ha, kena convert dalam SI unit. Okay, so tengok situation. Water ada tak mass? Yes, ada. So MW, CW, delta T, Q, positif Q kita sama dengan negatif, kena letak. Negatif apa? Mass rod ada tak? Ah yes, ada. So kena include. Yang rod ni awak kena buat sendiri Q dia. Darab dengan C rod. C kecil ya. C besarnya untuk kalorimeter sahaja. Darab dengan delta T. Okay, so
Masukkanlah semua value ni. So, mass water 1000, darab 4.18, darab dengan delta T 9. 20. 29.5 patutlah boleh. 29.5. So, ini pun 9.5 lah delta T untuk water. Untuk water tau. 9.5. Sama dengan negatif mass rod 200 darab specific capacity rod 0.9 darab. Okay, yang ni soalan nak apa tadi? Initial temperature of rod. So, kita ada final 29.5 tolak dengan, okay, yang ni pakai bracket lain, tolak dengan temperature initial. Okay, so nanti awak kira ya. Awak kira-kira-kira semua ni. So, nanti dapatlah temperature initial 250.10 degree Celsius. Alright. So, nah, untuk number 5. Number 5 ni saya tak nak discuss lah sebab dia pakai spontaneous equation. Yang penting. Oh, ni pasir 4, 5. Okay. Soalan number 5 ni. The following equation shows the combustion reaction, the reaction of ethyne and propane. Okay, tengok. Ethyne yang awak yang ni, C2H2. Kita ada 2 mol. Okay, so delta H kita ni 4, 2 mol C2H2. So, kalau untuk 1 mol C2H2, berapa delta H? Okay. Awak kena tukar tau sebab kan tadi kita dah baca combustion mesti heat release when 1 mol compound burn. Tapi dalam ni 2 mol compound yang burn. So delta H ni kena bahagi 2. Okay, so untuk 1 mol C2H2 awak akan dapat negatif 2220 kilojoule. Okay, yang ni awak tengok answer scheme lah sebab dia just, dia senang. Awak just cari mol, cuma kena pakai simultaneous. Which is, saya tahu awak memang expert abad ni. Mat awak kan okay je tengok. Okay. Ni awak tengok skema nombor 5. Saya tak ada nak explain. Okay. So, with that being said, habis dah untuk calorimeter sahaja. Okay, cuma take note lah yang SI unit ni. Nanti awak salin dalam buku tutup yang ni.